Kita duduk kat foyer gemilang. Okay. Kita share dulu. Okay. So untuk form 2, dia akan related dengan topik untuk chapter 9, speed and also acceleration. So minggu ni kita akan belajar seperti lah. Minggu depan baru masuk acceleration. And then after that kita akan sambung graph of motion, which is topic form 4. And that is related dengan IGCSE topics graph in practical situation, which is the conversation graph. The conversion graph, the travel graph and also speed time graph. Okay, they're related semua ni lah. Okay, soalan untuk hari ni. Kita masuk dulu untuk bahagian speed. Okay, so kalau ada buku teks, boleh buka buku surat. Inilah 90. Okay, speed and acceleration. 170, okay. Okay, so what is speed? Pernah dengar speed? Saya rasa awak pernah kau form 1 dulu. Belajar pasal speed, ada tak? Rasanya macam tak ada. Rasa macam tak ada. Okay, so kita akan flashback balik lah. Untuk topik ni, dia ada kaitan dengan conversion. Ada kaitan dengan kita nak tukar unit. Unit mana macam mana, dia ada kaitan dia lah. Okay. Apa pensel saya macam ni? Sorry. Keluar macam tu pula tak? Macam mana? Meja dah buka duk belajar. Oh. Jadi macam ni. Okay. So, tetapi ini adalah. Okay, so kita nak flashback balik. Macam mana kita nak tukar, nak convert 1 kilometer kepada meter and then 1 meter kepada sentimeter. Okay, so sebab apa? Dia ada kaitan dengan distance. Ini semua ialah untuk measurement distance. Okay, and this one is for measurement untuk time. So untuk speed, dia ada kaitan dengan distance time. Okay, so ingat balik lah, ini hanya flashback je dulu. Okay, so changing units of time. So kalau kita ingat, kita revise sikit lah. So macam mana nak tukar kepada minit. Daripada minit as a fraction of an hour. Maknanya daripada minit saya tukar kepada hours. Kenapa saya highlight benda ni? Sebab untuk topik ni memang akan ada kaitan dengan related to the convert the unit from minutes to hours, from kilometers to meters. So for this part, kena tahu macam mana nak tukar kepada hours. So kita akan bahagikan daripada minutes, kita akan bahagikan dengan 60. So we get the time for the hours. Okay, which is 2/5 hours. Okay, and then kita ada juga daripada minute, nak tukar kepada as a decimal of an hours. Sama jugalah daripada fraction tadi. Okay, sebenarnya awak terus boleh tukar bahagi je terus, dapatkan dalam hours. Okay, so to convert from hours into minutes, we just multiply by 60. And also untuk decimal pun sama jugalah, nak tukarkan kepada hours, kena darab dengan 60. Okay, so kita masuk untuk speed. Okay, speed is a measure of how fast an object is travelling. Okay, kalau perasan kalau bawa kereta kan, okay, when the speed is constant, the formula connected speed, distance and time is. So ini ialah dia punya formula for the speed. Speed is equal to distance over time. Okay, mana kita jumpa speed? Pernah jumpa speed tak kat mana-mana? Soalan benda yang memang awak akan nampak, sentiasa nampak dia. Kalau awak berada di lebuh raya ke, di jalan raya ke, di kereta mak ayah awak sekalipun. Speed, pernah nampak tak kat mana-mana? Apa tu speed? Hal laju. Laju pernah belajar dalam fizik tak?
Ada tak pelajaran fizik speed? Ada. Ada. Okey. Seorang hari seorang je asyik menyahut ni, mana yang lain ni? 2 minggu lagi nak jumpa saya ni. Tak lagi kan? Mana memang tak pernah dia tak pernah bunyi suara tu kan dalam kelas nanti. Tanya dia banyak je. Hai cikgu. Hai. Laju je dia hai. Okey. Okey. So, biasa kita tengok dia pada kalau kat lebuh raya tu dekat highway, speed 100 km per jam. Nampak? Bawa kereta dia akan tulis kan. Tak boleh limit dia mesti sampai ni je. Ni, kat tepi-tepi jalan raya. Nampak tak? Pernah nampak tak signboard-signboard macam ni? Okey. Bila bawa atau memandu tidak melebihi 100 km per jam. Itulah speed. That is speed. Itulah speed ya anak-anak. Itulah speed. Laju. Okey. Sama juga kereta. Kereta kalau pasal kereta ada satu part tu memang untuk bacaan speed. Dia ada kilometer per hour. Okey. Start kosong. Lepas tu 100 ada, 120, 140, 160. Sampai 200 lah. Ni 200 km per hour ni kalau bawa ni dia terbang kereta. Paling 80 lah. Saya 60, 40 ni saya lemah sikit kalau orang bawa kereta 40, 60 ni lemah. Okay. Tak berapa lah. Okay. Tapi kalau kawasan kampung tu takkan nak pecut laju kan. Setakat 20, 40, 60 lah dalam kampung ni, kawasan kampung. Okay, itu ialah speed. So macam mana nak calculate speed? Speed formula dia ialah distance kita bahagikan dengan masa. Okay, distance divide by time. Okay, as you can see, the unit is kilometer per hour. So means that kilometer that's related to the speed, to the distance. And then H here is hours, that is related to the time. Okay, dia tak semestinya kilometer per hour, it can be meter per second. Okay, it also can be meter per minute or also can be kilometer per minute. Tapi tak pernah lagi lah kilometer per second tu jarang sangat. Okay, so kilometer kan dia punya jarak kan besar kan. Kalau dalam masa 1 second awak boleh bawa kereta sejauh 1 kilometer tu tak logik lah. Kalau saya berlari pun saya punya pace 1 kilometer 9 minit je. Minit dengan kilometer tu ada relation lah. Adalah possibility dia. Kalau kilometer dengan second tu tak mungkin lah. Okay, so kat sini contoh yang pertama. A car takes 3 hours 20 minutes to travel 300 km at constant speed. Okay, find the speed of the car in kilometer per hour. Okay, so now question bagi awak time. Okay, this question 3 hours 20 minutes, that is for the time. Okay, and then 300 kilometer that at a constant speed. Okay, find the speed in kilometer per hour. Okay, so as we can see, the unit here is kilometer per hour. Okay, so kita tengok distance. Distance dah memang dalam kilometer, so tak payah tukar. Okay, kalau dia bagi awak dalam meter ke, dalam sentimeter ke, so you have to convert first into kilometer. Because the question, the last answer must be in unit of kilometer per hour. So we just did distance here. And then time. As you can see, 3 hours, 20 minutes. So, kat sini kita nak hours. Jadi 20 minutes ni awak kena tukar juga kepada hours. Okay, so 20 minutes is equal to 1/3 hour. So 1/3 plus 3 hours. So 1/3 lah ataupun 4/3. Either one. Saya tak galakkan untuk guna despite ni. 4/3 ni dalam decimal. Sebab apa? Siapa tahu? Sekejap saya buka saya punya calculator. 4/3. Berapa dia punya decimal number dia? Keluar tak calculator saya ni? Tak keluar. Sekejap saya kena share screen.
Bad network quality, whatever lah. Mantap pun slow internet Okay, kejap saya share screen dulu. Okay. Okay, nampak kalkulator saya nampak? Nampak. Okay, thank you. Okay, bila kita buat 4/3, okay. Dia akan jadi 1.333333 recurring decimal kan? Recurring decimal. So bila recurring decimal, kalau awak just ambil 1.33, dia akan effect jawapan akhir tau. Contoh kan, saya ambil 300, ni saya bahagi dengan 1.33. Contoh, kita ambil 300, kita bahagi dengan 1.3333. Contohlah kadang, memang ada pelajar suka buat dalam fraction. Buat dalam decimal number ni, memang ada wujud-wujud. Okay, so kita just ambil 300 and then we divide with 1.33. So what is the final answer would be? Kenapa tak sama? Apa masalah kalkulator aku ni sekejap. Contoh mata. 300 bahagi dengan 1.3333. 300 bahagi dengan apa kalkulator ni? Kalkulator ni satu lagi tak bawa pula. 225 tekan kalkulator awak. 225. Yang sini salah kan? Silap. 225 km per hour. Okay. Tengok, bila you guna fraction, awak akan dapat tepat tau. 225 km per hour and then there is no decimal numbers. But what if you buat 300 ni bahagi dengan 1.33, jawapan awak akan in points. Okay. So better bila number recurring decimals, letak je dalam fractions. Okay. So awak guna calculator, bukannya awak calculate congak macam tu. Okay. That is kilometer per hour. And then we go next question. A car is travelling at 54 km per hour. Change the speed of the car into meter per second. Okay, so 54 km per hour. So sekarang ni kita nak tukar kepada meter per second. So we have kilometer. Okay, kita tulislah 54 km per hour ni maksud dia per 1 hour tau. Okay, bila dia bagi 54 km per hour ni, awak tukar dulu 54 km per hour. And then soalan nak meter per second. So we know that kilometer nak pergi ke meter, kita kena darab dengan multiply by 1000. Okay, and then daripada hours, we want to change into second. Okay, so kita kena multiply with 3600 kan? Yelah 1 jam 60 minit. Oh ya ke? Terima kasih Pak Is. Tolong pegang Pak Is. Tolong. Allah subhanahu, terima kasih. Ya Allah subhanallah. Bagus Abang Form 4 ni. Terima kasih banyak. Oh yang tu Okay. Okay. Yang dua tu tak kering lagi. Okay, thank you so much. Okay. So, wow, saya sikit dapat meja. Tak ada meja penuh. Okay, so sampai kat sini. Jadi bila per hour kat sini, okay. Pada hours tadi kita nak tukar kepada second. Kita akan darab dengan 3600. So daripada sini kita just ambil je. Okay. So kita ambil je ni, 54 ni, kita darab dulu. This one, kita tukar kepada meter kan. Okay, sama dengan 54 kali dengan 1000 bahagi dengan 1 hours ni kali dengan 3600. So ini dah jadi meter, ini dah jadi second. Okay, so 54,000 divide with 3600 meter second. Okay, potong-potong lah. Okay, so 550
divide with 36. Dapat 15. So the answer is 15 meter per second. Ataupun awak boleh tulis 15 meter second negative 1. Pun betul juga. Okay, itu cara nak tulis dia punya unit lah. Per second ataupun kita angkat second naik atas, dia akan jadi power of negative 1. Okay. Soalan ke setakat ni? Tentang pengiraan untuk speed, macam mana nak convert semua tu. Okay. Kita masuk juga sikit untuk bahagian uniform and non-uniform speed. Okay. So apa yang dia masukkan dengan uniform and non-uniform? Ini nanti, ini kita panggil dia graph, distance time graph. So nanti saya akan go further lah bila bersemuka nanti untuk part graph ni. Kita tengok dulu lah cerita apa yang dia masukkan dengan uniform and non-uniform speed. Okay, so look at the movement of the marbles in the diagram below. Okay, marble A and marble B are rolled on the table. Okay, and the movement of the marble is described as follows. Okay, so kita ada this part, kita ada this one, distance per time, distance over time for marble A and marble B. As you can see for the marble A, for each 2 centimeter, it move in 1 second. Okay, untuk marble A ni, untuk setiap 2 centimeter tu, dia ambil masa 1 second saja untuk dia bergerak. Okay, but for marble B, you can see that masa dia sama 1 second tapi dia punya distance dia berbeza. Okay, contoh untuk first second ni, jarak dia lah 1 centimeter. Okay, untuk second yang kedua jarak dia lah 1 centimeter. Dan seterusnya lah. Untuk second yang ketiga, okay, jarak dia lah 2 centimeter. And also untuk second yang keempat, jarak dia lah 3 centimeter. Okay. So dekat sini we can see this one is non-uniform speed. Okay, so bila kita look at graph dia, untuk uniform speed ini keadaan dia. It has a straight line. Okay, and a positive. And then this one, bila dia non-uniform, dia akan keadaan macam ni lah. Mula naik, gradient dia berbeza lah, slope dia berbeza. Ni slopeness dia, gradient dia akan sama. This one gradient berbeza daripada point A ke point B, macam ni. B and then C and then D ke E. Okay, dia akan berbeza-beza. Ini adalah untuk non-uniform. So untuk bahagian graf ni lagi, kita akan go through nanti. Okay. Marble A move at equal distance in equal interval of time. Thus, marble A move at a uniform speed. Okay, therefore uniform speed is the speed that covers equal distance in equal interval of time. Maknanya uniform speed bila masa sama dalam jarak yang sama. Contohlah, saya nak datang ke maktab ni. Let's say lah jarak dia 10 km. So, dalam 10 km tu, saya bawa dia constant je sepanjang perjalanan saya 80 km per hours. Okay. Maknanya kalau saya look at graph dia tu, untuk 1 minit pertama, saya bawa 80, 1 minit kedua, saya bawa 80, sampai ke maktab. 80 je saya punya speed. So, itulah constant speed. Kata tiba saya nak pecut laju, tak sempat nak kejar masa, saya akan pecut laju, ujung-ujung saya bawa 100 pula. Itulah maknanya non-uniform speed lah. Speed kita akan berubah. Okay. Okay, so now untuk formula speed which is speed equal to distance over time. Okay, so kita boleh lukis lah. Ini kita panggil dia segitiga. Segitiga ni mudahkan untuk kita hafal formula ni lah. Okay, segitiga ni kita tulis dia DST. D itu ialah distance, S ialah speed, T ialah time. So cara nak ingat dia, let's say lah, awak nak tahu formula untuk distance. Okay, distance ialah speed kali dengan time. Macam tu. Tutup distance, you akan nampak speed dengan time. Okay. What if kalau saya nak calculate speed pula. Okay, so nak calculate speed, saya akan tutup speed. So apa yang dapat? D over T. So D over T which is formula for speed lah.
D over T. Okay, that is for speak. Okay, what if kalau saya nak calculate time pula. Time, so kita just tutup time ni. So apa yang ada, which is D over S. Okay, so time adalah sama dengan D over S. So daripada benda ni memang kita akan gunalah sepanjang formula ni, kita akan olah lagi guna based on the question given. Kadang soalan dia bagi speed kat awak, dia tanya distance. Kadang soalan dia bagi speed dengan time, dia tanya jarak pula. Okay. So the formula triangle is useful for remembering the three formulas. Okay. So daripada sinilah tadi saya dah tunjuk ni. This triangle. Okay, so next we go to the next question. Okay, a bird flies for 48 kilometer at a speed of 6 meter per second. Okay, calculate the time taken in hours and minutes. Okay, so sebelum saya go further, for your knowledge, for your information, speed cannot be negative. It can always be positive. Okay. Okay, so kat sini, in hours and minutes. Speed ni kalau dia ada negatif tu, dia dah jadi velocity pula. Kena dengar velocity dalam fizik? Dah belajar tak velocity? Dia ialah speed sebenarnya, tapi velocity, dia dipanggil velocity sebab bila dia bergerak ke kiri, dia jadi negatif. Bila bergerak ke kanan, dia jadi positif. Okay, tu cerita lain lah. Untuk maths ni kita cerita pasal speed je. Okay, so sekali ni ialah dia bagilah distance. Okay, and then dia bagi speed. Okay, calculate the time taken in hours and minutes. Jadi dekat sini, as you can see, speed is given in meter per second, but the distance is in a kilometer. So we have to convert 48 kilometer into meter first. Okay, so as we know that 1 kilometer is equal to 1,000 meters. So we have to multiply by 1,000 to get in meters. Okay, so time adalah sama dengan distance over speed. Okay, ingat formula ni. Distance over speed, that is for time. Okay, jadi kita nak cari distance lah. Habis distance dia 48,000. Okay, and then we divide with 6 minutes per second, which is the speed. Okay, kalau berbeza unit, awak tak boleh tahu. Tak boleh. It's forbidden to do the operation. Make sure for each measurement is in the same units. Okay, so we have here is 8,000 seconds. So 8,000 seconds kita nak tukar kepada hours and minutes. Second nak pergi kepada hours, kita akan bahagikan dengan 3,600. Macam ni dia tukar dulu minit, lepas tu daripada minit dia tukar pula kepada hours pun boleh juga. Okay. Kalau terus nak bahagikan dengan 3,600. So kita just ambil lah 8,000. Divide with 3,600. So we get 20 over 9. Okay. Kenapa tak dapat pula ni 20 over 9. 2.22222. Kan? Jadi 2.22222 kat belakang tu berapa minutes? Berapa hours? Sorry, minutes kan? Sebab dia nak in hours and minutes. Okay. Ni saya nak bagi ngelak dia kat sini. Nampak tak? Bila kita tukar kepada ni, so 2 jam. Okay, 13 tu. Itu minit kat belakang. So, 20 second tu apa? 1/3 minit tu. Itu kena cari. 20. Ni kita boleh guna calculator tau. Boleh guna calculator. Okay, dan tadi dah dapat kan? Saya tunjukkan sini. So, dapat 2.22222 recurrent decimal. Lepas tu, just tekan yang button degree and minutes ni. Okay, so dapat 2 hours, 13 minutes and 20 seconds. Kat belakang tu 20 seconds. Jadi, kita kena tukar balik 20 seconds tu kepada minutes.
bahagikan dengan 60. So bila bahagikan 60 dapat 1/3. Okay. This one. Ni dah dapat tadi 13, 2 hours, 13 minutes, 20 seconds. So 20 second ni kita bahagikan dengan 60, kita tukarkan dia kepada minutes. Okay. So dapatlah 1/3 minutes. Okay, guna kalkulator boleh, tak ada masalah. Benda boleh mudah kan. Semua kalkulator ada je function ni. Okay, that is, okay, next we go to the average speed. What is the average speed? Okay, average tu kita tahu purata. Okay, so you can calculate the average speed for a journey using formula of total distance travel divide with the total time taken. Yeah, total distance. Sebenarnya dia dapat daripada ni juga formula ni. Speed distance over time. So bila average speed, okay, average speed ialah total distance. Bila average dia ialah purata. Jadi kita kena kira calculate every distance yang dia lalu. Okay, bahagi dengan total time. Okay. Okay, a car travels at 75 km per hour for 3 hours and then at 60 km per hour for 30 minutes. Calculate the total distance travel. Okay, so soalan tengok soalan dia bagi apa? Dia bagi kilometer per hour, that is speed. Okay, and then for 3 hours, that is time. Okay, and then 60 km per hour for 30 minutes. Okay, sekarang kalau soalan macam ni, awak boleh lukis dia lah bagi nampak sikit perjalanan dia. Jadi yang pertama perjalanan dia adalah dia ambil masa 3 jam, 3 hours. And then the speed is 75 km per hour. And then 60 km per hour untuk 30 minutes. To calculate the total distance travel. So kena carilah for each speed tu you have to calculate its distance. Okay. So let's say the first one, distance is equal to, okay, speed is distance over time. So bila nak tahu distance, is speed kena darab dengan time. Okay. So kita ambil lah 75 km. We multiply with 3 hours and then we get the distance is 225 kilometers. Okay, that one is for the first part of the journey. So the total distance here is 225. Okay, and the second part of the journey. Okay, as you can see, the given unit for the speed is kilometer per hours. So you have to convert this kind of time into hours. Okay, sebab time kat sini dia bagi 30 minutes, jadi you kena convert kepada jam. Jadi 30 over 60, okay, and then we get 0.5 hours. Baru boleh multiply. Jangan terus simply darab dengan 30. Ni minit. Okay, this one is kilometer per hour, so dia takkan boleh cancel. Okay, kalau kita buat kilometer per 1 hour, kita darab dengan 0.5 hour. Sebab tu boleh cancel hour kat sini. Hour. So dapatlah 30 kilometer. Okay, kalau dia minit hour mana boleh cancel. Okay. So the total distance is 225 plus 30 kilometer for the whole journey. That is the total distance travel. So next is calculate the average speed for the whole journey. Okay, average speed for the whole journey. So since given is in kilometer per hour, okay. So kita just ambil je total distance and then kita bahagikan dengan total time. Okay, total time is 3 plus 0.5 hours. Okay, ada banyak kesilapan yang pelajar suka sangat buat soalan ni. Bila sebut je average speed, apa dia buat? Dia pergi ambil je dua-dua speed ni dia tambah. Ya, for the first part is 75 km per hour. Lepas tu dia tambah dengan 60 km per hour. Dia pun confident cakap, this one is 135 km per hour. That is the average speed for the journey. Okay, it's totally wrong. Okay, that is totally wrong. Wrong.
Tak boleh suka-suka hati awak tambah speed yang dia dah bagi. Okay, dia mesti kena calculate. How to calculate? You have to find the total distance and then you divide with the total time. Okay, itu soalan ke? Senyap je, kerik. No. No. Sama je, Haris je ada dalam kelas ni kot. Saya je Haris je kot. Gelak jahat cikgu. Aduh lah. Tengok nama-nama sikit. Dah 23 orang ni. Biasalah orang sama juga tak masuk kelas ni. Okay. Memang topik ni selalu menjadi masalah lepas. Sampai lah nak AG pun. Sebab tu kena tengok satu-satu tau. PT3 tahun depan belum tentu lagi cancel. So yang ni masuk dalam PT3 ni. Okay, tadi kita tengok dah untuk average speed. Kita tengok lagi example. Okay. Amir started cycling, from his house to town A at 9 a.m. Along the way, he stopped at a pizzeria to rest and eat before he resumed his journey. And then he arrived in town A at 12:15 p.m. Calculate the average speed of the whole journey in kilometer per hour. Saya nak ceritalah perjalanan ni. Contoh kalau nak balik kampung ke nak pergi mana-mana. Dia rehat ke, dia tidur ke, dia berteduh ke apa ke, kita kira masa dia berehat tu, masa dia berhenti dekat R&R ke apa ke, total time dekat situ kita kena calculate sekali. Jadi kesilapan pelajar, bila part resting tu, rest tu dia tak calculate, dia tak kira waktu dia berehat. Dia tak kira, dia kira waktu dia bawa kereta je. Contoh kalau saya nak balik Kelantan, saya tak bagi tak, saya berhenti dah, saya berhenti 30 minit, 1 jam. So, last total perjalanan saya ialah 9 jam. Saya tak cakap saya punya perjalanan 8 jam. Saya akan beritahu perjalanan daripada Melaka ke Kelantan dapat masa 9 jam. Tak adanya saya skip, saya tolak 1 jam berehat tu, so 8 jam. Tak ada. Kita akan kira for the whole journey. Berhenti kencing ke, diberak ke apa ke. Kita kira juga berhenti solat ke apa ke, perjalanan kita mesti kita kena kira. Jadi kat sini kita nak kira average speed, jadi kita akan dapatkan semua total time dia dengan dia punya total distance. So for the first part, total distance ialah 10 km, which is from Amir's house to pizzeria. And then from pizzeria to the town A is 25 km. That is 35 km. And then the total time taken, start his journey at 9 a.m. And then it's end at 12:15 p.m. So the total time taken is 3 hours 50 minutes. Memang dia kira jugalah. Yang ni memang sebab dia tak bagi pukul berapa dia sampai kat pizzeria ni. Jadi awak memang akan calculate for the whole journey lah. Jadi masalah kalau tiba dia bagi masa kat sini, tu pelajar tolak tu. Waktu dia rehat. Tak ada waktu rehat ke apa ke, terlelap ke apa kita kira juga. So that is for the whole journey, the average speed is 10.77 km per hour. Make sure that 3 hours 15 minutes, please convert everything in hours. So 15 over 60, that is for the hours. So we go to the example 10. Siti joined a school trip to Kuala Lumpur. The school bus departed from school, which is at origin. Boleh ke saya sambung ni? Senyap je ni, redor ni. Boleh. Boleh. So O kat sini origin, that is school. That is refer to the school. Itu ialah pada titik O, itulah di mana school tu berada. Dan perjalanan dia bermula pada 7 pagi. On their way, they stop at Ulu Bernam, rest area B for a short break. So dekat B ni, inilah Ulu Bernam lah.
So kat sini nak ulu berenam. Okay, ini cara nak tulis tau. So ini ialah distance. Jadi kita tahu daripada school sampai ulu berenam berapa kilometer daripada school kepada ulu berenam ni. Berapa jarak dia? Berapa total jarak dia daripada school kepada ulu? 88 kilometer. Yes, that is 88 kilometer. Kita tengok daripada kosong. Okay. Lepas tu they continue their journey to Kuala Lumpur. C. Okay. So dekat mana saya nak tulis Kuala Lumpur ni? Pada jarak ke berapa? Siapa tahu? Pada jarak ke berapa? Yang saya perlu, ni kan saya nak tulis kat sini school. Pada jarak 88 ni that is ulu berenam. So pada jarak 233 that is Kuala Lumpur. So where is, should I write Kuala Lumpur? Dekat bahagian mana? C. Dekat C. Dekat C ke dekat bahagian distance ni? C, distance. C, distance. Distance. Yes, distance. So, sebab apa? Awak tengok dekat sini lah distance tau. Bila distance, kita akan refer kepada tempat. The place. Okay. So, jadi kat sini C ni memanglah at C. C ni kalau awak tulis KL kat sini, nanti awak macam, kat mana? Sini ke? Sini ke KL? Sini ke? Sini ke? Okay. Jadi, kita tahu ini ialah C juga. Which is, kita refer kepada jarak ke 203. That is from the school to the Kuala Lumpur. So, bila kita tulis KL kat sini, kita akan nampak. Ini ialah total jarak dia, total distance from school to Kuala Lumpur, which is 203 meter. Okay. The graph shows the movement of the bus from Kuala Lumpur and from the school to Kuala Lumpur, calculate the average speed. So, bagi macam saya cakap tadi lah, total distance dia adalah 203 kilometer. Okay. So 203 kilometer kita bahagikan dengan 5 hours. So ini jam dia. Tengok total dia berapa pada C. Sampai habis exam. This is now. Okay, so this one ialah 5 hours. Jadi the average speed is kilometer per 5 hours. That is 40.6 kilometer per hour. Okay, ada soalan sini-sini? Tak ada. Tak ada cikgu. Jemaah lalu jalan ni ha. Kau tak lalu jalan sana? Kau duk mengajar ni. Aduh. Itu yang buat. Waalaikumsalam. Okey. Okay, so kita pergi for the last example. Okay, last example. Jila nak cerita sikit kat sini. Okay, so we go to the last example here. Okay. Kita tengok lagi ada lagi satu example 11. Kita boleh refer lah dengan komputer awak. So, kita nak cerita pasal Mr. Time. Kalau masalah pelajar bila bagi je dalam bentuk ayat ni, dia tak nampak kat mana jalan dia. Okay, macam soalan tadi dia bagi dalam bentuk graph. Okay, kena pandai baca lah graph tu nanti. Okay, Mr. Tan took 3 hours 7 minutes to drive from Kuala Lumpur to Skudai at an average speed of 103 km per hour. Okay, so for this part, ini ialah kita lukislah sikit. Okay, daripada KL nak pergi ke Skudai. So, dia ambil jalan dia, masa dia ialah 3 hours and 7 minutes. Okay, and then average speed dia ialah 103 km per hour. Dia kan bila dia dah bagi speed, dia dah bagi time ke awak, awak boleh calculate dah distance daripada KL ke Skudai. Distance. What is formula for distance?
Sunyi dan sepi. Panggil nama sikit. Times. Alah, Haris juga jawab. Mana lagi makhluk Allah yang bernama manusia? Haris jawab laju sangat, saya baru nak jawab. Ya ke? Allah, tak sempat kan? Tak nak kawan Haris. Tak nak kawan Haris. Okay, distance over time ya. That is for... Sekejap lagi saya nak panggil nama lah. Ada duduk diam dulu tau. Suara duduk diam. Okay. So, daripada kat sini, okay. Kita boleh calculate dia punya distance. Sebab kita dah ada dia punya speed dan kita ada dia punya time. Okay. And then, however, he took 3/4 of an hour longer on his trip. On his return trip from Skudai to Kuala Lumpur. Calculate the average speed of Mr. return journey in kilometer per hour. Return journey. So maksudnya apa bila return journey? Pergi balik ke balik je? Tiba kan? Saya pun tengok balik. Balik je. Balik je? Return journey kan? Balik je kan? Balik je. Okay. Okay, balik je. Siapa jawab tadi tu balik je tu. Betul lah return kan nak balik. Jadi perjalanan dia nak pergi ialah 3 hours 7 minutes. Tapi nak balik tu dia tambah 3/4 hours tu 20 minit. Kenal ya, aku salah kat dia. 3/4 hours, berapa minit? 3/4 hours. 3/4 hours. 45. Pelan. Dia tu. 3/4 hours tanya Abang Mumbai. Berapa? 45 minit okay. So that is 45 minutes. So bila balik tu dia ni lah singgah kot tu yang lambat sikit. Okay, so perjalanan pulang dia tambah 45 minit. So apa jarak dia sama ke tak? Pergi dengan balik. Sama. KL ke Skudai sama lah kan. Mana boleh bertambah kan? Mestilah sama. Kalau dia lalu jalan yang sama. Kecuali kalau dia mungkin lalu jalan kampung ke nak elak jam ke apa ke kan. Mungkinlah dia akan bertambah sikit jarak dia kat situ. Okay. So calculate the average speed. Okay. Jadi kita pun carilah dulu dia punya distance dia dulu. So kat sini kita understanding the problem dulu. Kita dah ada average speed. And then kita dah ada duration dia. Ini untuk perjalanan pergi. And then kita ada return period dia which is bertambah 3/4 hours which is 45 minutes. And then kita kira average speed for the return journey. Return journey balik lah sebab apa yang pergi tu dia dah bagi dah. Ini ialah average speed untuk masa dia bergerak tu. Masa dia pergi tu. Okay, jadi kita calculate dulu dia punya distance. Distance is equal to speed over speed kali dengan time. So, tengok speed lah 103 kilometer per hour. Okay, so now we have 7 minutes. So kita kena tukar dia kepada hours. Okay, 3 hours. Okay, 7. 3 hours, 7 minutes. So 7/60 lah. 7/60. So jadi 7/60 hours. Okay. So kita calculate dia. 103. Okay. And then kita kali dengan 3/7/60. Ni kena tukar kepada ni lah ni. 60 kali 3, 180 tambah 7. 187 bagi dengan 60. Tukar kepada improper fractions. Okay, so kita dapat 321.016667. Okay, that is distance dia. Okay. Berbeza. Oh sorry. Kena tambah dia punya jam tu tadi sorry Hilap sikit. Jam dia tadi tu kita kena tambah.
Jadi 3 hours plus dengan 7/60 minutes. As the hours tadi. So the hours here is 3.12. Okay, and then we get a distance which is 321.36 kilometer. That is the distance from Kuala Lumpur to Skodai. And then the average speed of Mr. Tan's return journey. So we just take the total distance here and then divide with the time. Okay, time taken. Okay, so tadi kita dah ada 3 hours 7 minutes. So kita tambah lagi dengan 45 minutes. Okay, 45 minutes. Ataupun you nak terus tambahkan 3.12 hours. Terus dia tambah dengan 3/4 hours pun betul juga. Sebab memang dah dalam jam kan. Pengiraan dia memang dah dalam hours. Okay, so the average speed of its return journey is 83.04 km per hour. Okay, so as you can see, perjalanan pergi dia punya average speed is 100 km per hour. Okay, maknanya lagi laju lah. Memanglah lagi laju sebab waktu yang dia ambil masa tu lagi kurang daripada waktu dia balik. Okay, contoh kalau kita tak berhenti mana-mana, kita akan sampai tempat tu cepat kan. Kalau kita ada berhenti singgah kat mana-mana, memang kita punya perjalanan tu panjang lagi, dia punya masa. So dia punya speed dia akan berkurang lah. Sebab tu bila berlumba kereta ke apa, kalau speed dia boleh bawa 140, dia bolehlah potong orang bawa kereta 100 km per hour. Itu cerita pasal speed kan. Bila speed laju, melaju lah. Kalau speed slow. Jadi ini nak beritahu kat sini, distance yang sama. Tapi kalau awak ambil masa yang lama untuk sampai, maknanya speed dia akan berkurang. Okay? Any question? Saya nak habiskan sini dulu sampai part yang ni je. Fix saja. Tak ada. Tak ada. Alhamdulillah. Ya Allah subhanallah. Okey, saya nak buka buku get practice tu. Ada lagi tak buku tu, buku latihan tu dengan awak? Dia dah hilang. Ada. Alhamdulillah, bagus. Bawa tau nanti dah kat sekolah. Jangan tinggal pula peram kat rumah. Okey, cikgu. Okey. Saya nak awak buka chapter 9. Okay, saya tahu buku surat berapa. Sebab buku tu ada dalam bilik dulu. Saya kat luar ni. Saya kat file gemilang ni. Okay, chapter 9. Okay, saya nak awak buat soalan objektif tu soalan 1 sampai 6 je. Untuk bahagian speak saja. Boleh? Soalan objektif je tu. Bukan yang boleh. Objektif. Tapi kau jangan jawab apa tanda pula. Kena kira lah dulu. Kau boleh tanda. Jangan main tembak-tembak pun. Tak ada maknanya. Okay, boleh 6 soalan je. Tak minta banyak. 6 soalan je. Bukan kau nak beraya pun untuk dosa. Kan ada siapa yang beraya? Adib. Adib pula beraya. Fitnah. Okay. Okay, so kita sambung minggu depan. InsyaAllah minggu depan saya akan masuk bahagian acceleration lah. Okay, kita ada acceleration ni. So minggu depan lah, banyak saat minggu ni kan sakit kepala pula kan. So minggu depan lepas tu semuka nanti kita masuk untuk bahagian form 4 tu nanti. Okay, tu sajalah untuk hari ini. Ada soalan apa-apa tak? Tak sempat nak pusing-pusing. Tak pusing-pusing nama. Tak sempat nak pusing-pusing nama. Kita kenapa sikit saja. Sedap lagu dia. Ada hadiah ke cikgu kalau dapat nama kat pusing tu? Bagi aku. Aku tak dengar. Ya, apa kau nak tak pernah ada punya ni. Aja kita pusing saja nak tanya ni. Apa yang kena? Shake it up, stop when the clock hits 13. Sing 1, 2, 3, 4. Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do Ada it. Alia Hazirah ada tak? Alia Hazirah. Alia.
Oh, Alia. Alia tak ada, nama ada. Alia mana Alia? Itulah orang kata jangan masuk duduk diam je. Jangan masuk tidur je, tiba nama naik. Tu nama orang ada tapi orangnya tak ada. Di mana Alia ni? Alia Hazira mana? Oh, Alia Hazira. Orang sama tak ada je. Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits 13. Sing 1, 2, 3, 4. Cut, no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Adik! Ya, cikgu. You are the selected one. Tanya soalan boleh? Boleh. Apa formula speak? What is the formula for speak? Distance tak bagi time. Okey, betul. Tangan sikit, tepuk tangan sikit. Okey. Itu je, tak ada apa pun saja. Pusing-pusing. Satu lagi, adik dah panggil dah. Kita kena keluarkan nama adik. Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits 13. Sing 1, 2, 3, 4. Cut, no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Zafri, ya Allah SWT. Zafri. Zafri ada Zafri. Bukan saya pilih awak Allah yang pilih awak ni. Zafri ada. Nama ada, orang tak ada ni. Zafri, nama tak dengan suara awak ni. Ya Allah. Janganlah palau saya. Mana Zafri? Ada tak Zafri ni? Kak chat dia tulis cikgu. Kak check kenapa tak ada ni Tak ada. Tak ada ni Tak ada mic Okay, Zafri. Oh, Alia mic rosak. Zafri ada. Okay, Zafri, apa formula untuk dapatkan distance? Formula distance Zafri boleh tulis. Siapa boleh tulis? Kalau tak ada mic boleh tulis kat situ. Apa formula distance? Daripada speak tu apa formula distance? Boleh ke? Siapa nak bantu? Ada orang nak bantu tak apa formula distance? Cikgu nak bantu. Okay, Farha. Apa formula dia, Farha? Speed times time. Okay, speed times. Okay, thank you. Jelas macam awak dah tahu dah apa soalan dia kan? Time kan? Dapatkan time, distance kena bahagi dengan speed. Okay, so 3 benda tu lah. Dan satu lagi, the last one is average speed. Average speed formula dia macam speed juga. Cuma kita kena dapatkan total distance, kita bahagikan dengan total time. Okay, so itu saja untuk hari ini. It's all about speed. So next week we continue about acceleration. Okay, thank you for